ha, jemaah Tija, selalu kita duk tengok orang makan Vietnamese roll. So selama-lama ni saya dah order. So satu hari tu saya arahkan Anis untuk belajar buat Vietnamese roll. Hari ni saya pula buat. Okey, Vietnamese roll ni tengok ni senang aje cara nak membuatnya. Tapi satulah sebabkan kulit dia macam ni melekit. So kena ambil plastik makanan. Ini plastik makanan. Daripada satu besar tu saya buat empat. Saya gunting empat. Sebab benda ni memang nak kena letak plastik makanan macam ni. Kalau tidak, dia akan melekat. Okey, dia akan melekat. Okey, jom saya tunjukkan cara nak buat Vietnamese roll ni. Okey, dia kena ada air. Air, okey, saya letak air kat sini. Supaya semua orang boleh nampak. Okey, kenapa kena ada air? Tak apa, nanti saya tunjukkan. So, kita kena beli benda lah ni lah. Benda ni ada jual sebenarnya dekat semua supermarket-supermarket yang ada di Malaysia. Ni kertas dia, kertas Vietnamese roll ni. Saya tunjukkan satu, nanti you all boleh practice kat rumah. Bila sebelum kita masukkan dalam air, dia memang keras ni. Boleh buat kipas, temah, leha. Kita boleh buat kipas, panas, asyik kena serang dengan netizen ni semua yang tak berhati perut perasaan. Tak bolehlah nak guna perumpamaan, tak boleh guna peribahasa. Ada je nak menyerang kita. Ya Allah. Okey, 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 okey. Gemuk macam Maria Teguh Sabri, marilah kita mendayatkan diri, kita makan Vietnamese roll. Ha, okey. Alright. So, kebetulan pula saya pun puasa hari ni. Okey, so ini kita perlukan bahan-bahan di dalamnya adalah carrot, lobak merah. Yang ini timun, saya guna timun Jepun. Kemudian udang. Udang ni kena rebus dulu. Lepas tu saya ada tanam hidroponik kat sebelah tepi tingkap rumah saya ni. Salad. Yang ini daun ketumbar dicincang halus. Dan seterusnya kita nak gunakan seun. Seun ni kena celur lah. Dan seterusnya ni lah. Kertas ni eh. Supaya dia tak melekat. Macam ni ha. Nampak? Kan cantik dah tu. Tak melekat. Lepas tu dimakan dengan sos ni. Sos Thai ni. Ha, sweet chili sauce. Okay? Alright. Okay, kejap. Jom kita tunjuk macam mana cara nak membuatnya. Ni ambil satu. Celurkan dia. Masuk dalam air. Air biasa je. Air ni. Air masak. Okay. Celurkan dia. Biar dia kelembutan. Okay. Okey, celur. Biar dia lembut. Okey. Lepas tu nanti kita angkat dia. Lepas tu kita akan letakkan ni lah. Udang, timun, carrot. Dah boleh ke ni? Boleh dah eh? Kita angkat eh. Ha, okey. Cikgu saya si Anis. Okey. So, dah boleh angkat letak kat sini. Lepas tu what we do, kita ambil salad. Daun salad. Kita, oh, mak kau. Oh, mak kau. Oh, mak aku. Oh, mak Dan. Ha, nampak salad saya? Cantik kan salad saya? Ha, salad saya fresh. Ambil terus daripada ni, taman. Okay, lepas tu taruh ni. Tok carrot. Kalau nak beli, nak order ni. Mahal dengan deliverynya lagi. Buatlah sendiri kat rumah, Leha. Bukan susah pun. Rajin tak rajin je. Ha, Google dia sekarang semua. Okay. Alright. Okay dah. Lepas tu kan, kita taruh udang. Taruk udang. Ha, okay. Taruklah dua. Nak taruk tiga ke dua ke. Suka hati korang lah. Berapa banyak udang korang nak taruk. Lepas tu saya akan taruk soun dulu. Saya taruk soun dulu. Okay. Senang je taruk soun ni. Macam ni. Okay. Alright. Lepas tu kita ambil ni. Daun ketumbar. Ha, spread-spreadkan dia sikit. Daun ketumbar ni. Okay. Ada yang nak nampak udang, boleh taruk udang kat atas. Okay. No worries. No problem. Okay dah. Lepas tu kita kena ni dia lah. Dia dah lembut ni nampak ni. Dia dah lembut. So kita kena tutupkan dia lah. Macam ni. Okay dah. Nampak tadi keras kan? Ni dah lembut. Okay tutupkan dia. Lepas tu ambil dia ke sini. Nak kena kemas sikit lah. Membuatnya tu. Okay. Sebab kalau tidak nanti berterabur. Lihat. Okay dah jadi. Berterabur sikit lah. Taklah banyak. Okay. Berterabur sikit. Okay. Dah jadi Leha. Tak nampak udang ni Leha sebab dah terkambus. Okay. Tak apa, tak apa. It's okay. Okay, ni first one. The second one nanti mesti cantik. Okay. Dah. Lepas tu ambil plastik. Ambil plastik. Lepas tu letak kat plastik. Tutupkan dia. Supaya dia tidak melekat. Ha, macam ni. Ha, nampak. Okay, mari kita buat lagi satu. Kita buat lagi satu. Tadi tak perasan sangat kan? Okay, mari kita buat. Okay, lagi sekali. Yang ini sure lawa. Ini show cantik. Okay. Kita letak udang di atas. Okay. Balik-balikkan dia. Okay. Lepas tu angkatkan dia. Dah. Okay. So lepas tu ambil salad. Salad pun dah habis Anis. Kena ambil lagi kat luar. Okay. Tak apa.
Okey, tips daripada Anis kalau nak nampak cantik udang merah menyala, okey, letak di tepi. Dia kata jangan letak di atas. Ha, dia ni pun satu baru nak ajar. Aku dah buat dah baru nak ajar. Okey, so lepas tu letak timun. Letak timun. Okey, so lepas tu ambil seul. Ha, letak di atasnya. Oh, cantik. Kemudian ambil lah daun ketumbar ni. Ha, letak di atas. Jangan sampai tumpah eh. Ha, bak kata orang Perak kerang tumpah. Okey, okey dah. Okey. So lepas tu lekat pula daun ketumbar ni. Okey. Dah lepas tu kita balutlah dia. Ha, balut. Okey, balut. Jangan tak balut. Ha, balut. Okey. Okey. Balut ni yang agak ni sikit. Crucial sikit ni. Ha. Susah sikit nak balut dia ni. Kena hati-hati di jalan raya. Okey. Okey. Lepas tu pegangkan dia betul-betul kuat, kejapkan dia macam ni, putarkan dia, putarkan dia. Okey, bukakan dia, putarkan dia. Ha, nampak? Cantik mah, macam Maria tu Sabri, cantik. Okey, masukkan dalam kertas. Ni, nampak? Saya terpaksa masukkan dia dalam kertas sebab saya nak nampak dia elok sikit supaya dia jangan melekat, nampak ni? Dah siap. Okey, so kalau korang nak tengok macam ni. Korang nak tengok benda tu jadi Vietnamese roll betul. Kejap ya, saya susun elok. Lepas tu nanti saya letakkan sos. Kejap ya. Tapi bubur dalam sos dalam betul. Okey, dah jadi Vietnamese roll. Lepas tu jangan lupa dekat dalam sos dia tu taburkan sedikit daun ketumbar. Biar dia sedap. Okey. So here you go. Vietnamese roll ala Maria Tekusabri. Dalam kurungan dia punya mentor Anis Ayuni. Nah dia.